Yes. Okay, speak now. Oke, semua. Aduh. Oke, right. Dengar. Oke, selamat malam dan salam sejahtera. Salam sejahtera. Oke, Okay, selamat jump. malam dan sejahtera. Semua sehat kah? Sehat semua? Boleh dengar? Ya, Boleh, cek. boleh saya boleh dengar. Oke. Oke, saya akan memulakan tajuk pengenalan diri komputer. Pengenalan komputer. Oke. Kod adalah IT 02003 2013. CO1 Computer System Setup. Oke. Kamu tahu kah komputer itu apa? Komputer apa itu? Komputer kamu? Kamu belajar selalu menggunakan apa? Selalu di sekolah. Ya, cek. Tahu, cek. Oke. So kita next slide ya. Oke, tujuan pembelajaran ada 3 ya. Terangkan pengenalan kepada komputer. Yang kedua, nyatakan jenis-jenis komputer. Yang ketiga, huraikan jenis-jenis komputer. Thin client. Oke. Komputer akan pergi ke peranti elektrik yang direka untuk menerima, memproses dan menghasilkan maklumat. Oke, komputer pergi ke 2 komponen utama, yaitu perkakasan, yaitu hardware. Yang kedua adalah perisian software. Kamu tahu kah perkakasan hardware ini? Tahu. Hardware ini kamu boleh pegang. Contohnya kamu boleh pegang laptop, CCTV, yang semualah yang kau boleh pegang. Mouse, keyboard, desktop, monitor. Manakala perisian adalah software. Software ni apa ini? Kamu tahu lah apa yang software. Contohnya Dokumen, cek. Google Drive. Betul. Apa lagi? PowerPoint, publisher. Itu semualah OS semua itu dipanggil perisian. Oke, kita pergi ke slide seterusnya. Oke, definisi komputer. Komputer boleh definisikan sebagai mesin yang menggunakan rangkaian perkakasan dan perisian untuk menjalankan arahan tertentu. Oke, komputer terdiri daripada 2 Yang pertama adalah perkakasan, yang kedua adalah perisian. So perkakasan ni merujuk kepada semua komponen fizikal. Apa yang saya cakap tadi, dia boleh pegang. Yang membentuk komputer yang kau boleh pegang lah, unit prosesor pusat, yaitu CPU. Apa itu RAM? Apa itu input, output, yang kau boleh USB boleh cucuk sana cucuk sini lah. Yang RAM ni untuk mencepatkan kita punya proses, untuk lajukan kita punya proses dalam komputer lah. Manakala perisian ni merujuk kepada program dan aplikasi, memberikan arahan. Apa yang kamu buat tu, yang dalam macam PowerPoint kamu mau print, itu ya adalah arahan. Oke, saya pergi ke seterusnya. Oke, komponen utama komputer ada berapa? Perkakasan utama, yaitu unit memproses pusat, yaitu CPU. Yang kedua adalah papan induk, motherboard. Yang ketiga adalah RAM.
Yang keempat adalah storen. Kamu tahu pas storen itu apa? Storen adalah hard disk untuk simpan barang-barang. Ada juga yang sampai 2 terabyte. Sekarang berapa sudah? Mungkin ada 4 terabyte. Oke, saya pilih slide ke seterusnya. Oke, kesan lain graphic card untuk melajukan kita punya untuk ini untuk main game lah. Senang cerita. Card grafik ini. Yang kedua adalah penyumber daya. Power supply. Oke, power supply adalah untuk power untuk kita punya proses current lah. Kipas dan sistem penyejuk. Kenapa kita mau kipas? Untuk kasih sejukan kita punya temperature dalam PC itu sentiasa dia sejuk dan tidak ada cepat panas. Oke? Boleh paham? Oke. Boleh cek, boleh Kita cek. pergi ke slide seterusnya. Oke, jenis-jenis komputer. Kamu nampakkah di sini desktop komputer ini? Nampak. Kamu selalu pergi sekolah, pergi pejabat, mesti ada ini. Ini kamu boleh angkat kah pergi mana-mana? Tidak boleh kan? Mesti mau kanan juga mau cucuk kan? Baru kamu boleh on kan? Desktop komputer banyak digunakan di rumah, pejabat dan sekolah. Nah, itulah saya cakap tadi. Kategori utama komputer pribadi adalah berdasarkan kepada bentuk dan size. Oke, saya pergi ke slide seterusnya. Oke, jenis-jenis komputer. Oke, pelayan. Kamu pernah nampak kan ni pelayan ni? Kamu nampak di luar Xias lah. Dekat tu di luar kita punya kelas ni. Ada satu 4 segi tu. Dipanggil server. Kalau internet tu tiada, semua tidak akan dapat internet. Itulah pelayan, server. Server down, apa dia bilang server down? Server down tu semua tiada internet lah. Kalau dia naik, semua ada. Oke, saya sambung lagi seterusnya slide. Oke, komputer riba. Komputer riba ini kamu boleh bawa pergi mana-mana. Oke, sebab ada bateri dia. Bebaslah kamu pergi mana-mana, kamu pergi luar negara ke apa pun boleh. Oke, next. Oke, terminal thin client. Oke, sistem ini menggunakan pelayan untuk menjalankan kebanyakan proses. Oke, peranti asas untuk mengakses pelayan yang menjimatkan kos, pekakasan dan penyelenggaraan. Oke, dia senang, dia murah lah, jimat kos. Lagipun dia kecil lah. Oke, slide seterusnya. Oke, jenis-jenis komputer thin client, desktop thin client. Oke, sama seperti thin client yang tadi tu. Tapi ia digunakan sebagai desktop physical dengan keupayaan untuk menjalankan aplikasi asas. Semua proses berat dilakukan di pelayan. Oke, semua guna untuk pelayan internet. Oke, next. Zero client. Kamu pernah nampak ini? Tidak. Kalau kamu pernah nampak di sebuah sekolah lah, kalau orang mau guna ini, dia benda dia kecil saja. Dia apa ya yang CPU yang besar. Oke, peranti ini yang lebih ringkas daripada thin client. Zero client hampir tidak mempunyai komponen proses dan hanya bertindak sebagai alat untuk mengakses pelayan. Oke, next. Cloud-based thin client. Oke, menggunakan perkhidmatan awan cloud
untuk menjalankan aplikasi dan menyimpan data. Berarti ini memerlukan sambung internet untuk berfungsi dan bergantung kepada pusat data jauh untuk segala proses pengkomputeran. Okey, seterusnya. Okey, kesimpulan yang pentingnya penyediaan yang teliti sebelum setup komputer. Kamu tahukah pentingnya persediaan yang teliti sebelum setup komputer? Kamu tahu guys? Kamu set up dulu baru boleh dia berjalan. Kalau kamu tidak set up, mungkin tidak berjalan tuh. Okey, yang kedua menyediakan alat dan komponen dan dengan baik untuk memastikan kelancaran proses. Okey, sekian dari saya. Sekian dan terima kasih. Thank you.